Okey, assalamualaikum. Baik, untuk kali ini saya nak bercakap tentang mindset kewangan. Kadang-kadang biasa saya kendalikan program, seminar, bagi talk, ada orang dia mengadukan masalah lah. Kata ada masalah kewangan, tak cukup duit, tak cukup gaji, nak bayar kereta, nak bayar petrol. Dan hujung bulan, habis duit. Tentetan lepas tu selalunya, apa selalunya orang buat bila ada masalah kewangan macam tu? Orang pinjam dengan alung, tu yang the worst lah kan. Pinjam dengan kawan, pinjam dengan adik-beradik, pinjam dengan bank, buat personal loan. Ataupun kadang-kadang juga dia buat kerja part time tu. Dan akhir sekali, agak-agak selesai tak masalah kewangan tadi? Tak selesai juga. Sebab apa? Sebab ini dia. Mindset, itu topik kita hari ni. Mindset kewangan ni macam mana? Okey, contohlah, mindset ni bermula dengan satu pemikiran Contohnya waktu raya. Waktu raya gaji masuk awal. Walhal 2-3 minggu sebelum tu dah masuk gaji bulan lepas. Gaji bulan ni masuk awal. Sebab nak dekat raya, bila gaji masuk awal, apa yang berlaku ialah orang akan gunakan duit tersebut. Walhal baru je dapat duit gaji bulan lepas. Bila dah habis raya, masa minggu gaji duit tak ada. Dan kemudian waktu tu dia akan rasa nak selesaikan masalah duit masa tu. Apa dia buat ialah akan dia buat personal loan. Mungkin dalam 3000 5000. So, selesai masalah tak? Selesai. Hanya selesai jangka masa pendek. Dan akhir sekali dia percaya bahawa kalau berlaku masalah, buat pinjaman, dapat duit, selesai masalah. Dah jadi satu pola pemikiran. Walaupun makin banyak gaji, tapi masih lagi tak selesai masalah kewangan. Sebab apa? Sebab mindset kewangan dah disetkan macam tu. Analoginya macam ni. Kita tanam sebatang pokok. Okey, pokok. Kemudian ada daun, ada dahan, ada ranting dan ada buah. Kita petik buah. Buah ni sepatutnya elok, sedap, kulitnya licin dan rasa sekali kita makan, rasanya manis. Tapi pokok yang kita tanam tadi, bila kita petik buah, kita tengok buah tak berapa elok. Soalan saya, macam mana nak pastikan buah tadi buah yang elok? Kita letak baja. Kita letak tak baja dekat buah tadi? Tak, kita letak baja dekat buah. Kita letak mana? Kita letak dekat akar pokok. Kita nampak tak akar pokok? Kita tak nampak akar pokok. Tapi kita percaya bila kita letak baja dekat akar, maka akar tadi akan menyerap nutrition daripada baja tadi, dia akan naik, akhir sekali akan melahirkan buah yang elok, buah yang manis, buah yang sedap tadi. Begitu juga dalam kewangan. Ramai orang fokus pada buah. Kalaulah ada orang letak baja dekat buah, apa kita nak cakap kat orang tu? Orang gila jelah yang buat jantung kan. Masalah kewangan, dia kejar tambah gaji. Dan bila dapat gaji yang lebih, dapat income yang lebih, dapat pendapatan yang lebih, tapi masalah kewangan tak selesai juga. Waktu gaji 2000 tak cukup gaji. Waktu gaji dah naik 3000 pun hujung bulan tak cukup duit juga. Waktu gaji 4000, 5000 pun sama juga, ada masalah kewangan. Hutang makin bertambah. Masalah duit tak cukup berlaku tiap-tiap bulan. Sebab apa? Sebab hanya fokus pada buah tadi. Jadi cara nak selesaikan masalah kewangan sebenarnya fokus pada baja. Fokus pada mindset. Kena betulkan mindset dulu, kena betulkan akar dulu, barulah dapat kita betulkan buah tadi. Jadi macam mana cara nak betulkan mindset? Contohnya tuan-tuan tonton video hari ni dah dapat satu idea. Dan lepas pada ni tuan-tuan boleh buat lagi. Datang seminar, datang kursus. Tuan-tuan ada cara yang lebih mudah dan lebih murah. Baca buku. Satu buku katalah RM20, RM25. Kalau RM100 boleh baca 4 biji buku. Kalau tuan-tuan boleh laburkan sebulan baca 4 biji buku dengan harga RM100 sebulan, setahun boleh dapat 4 kali 12 lebih kurang 48 biji buku. Hanya peruntukan sekitar RM1,200 saja setahun. Katalah tak mampu buat setahun pun, satu bulan satu biji buku pun dah cukup untuk beli baja, untuk tambah baja dalam akar kita, iaitu mindset kita. Tuan-tuan beruntung sekarang, tahun 2019 sekarang ni bersepah-sepah buku-buku dalam bahasa Melayu yang menceritakan tentang kewangan. Yang penting lepas beli kena baca dan akhir sekali ambil tindakan. Sebab daripada situlah barulah akan melahirkan buah yang elok, buah yang manis tadi.